Salam sejahtera dan salam Sarawak sayang Buletin Lukas Edisi Tengah Hari 18 September 2021 bersama saya Janet Bennett. Tumpuan berita, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak telah bersetuju untuk membenarkan dine-in bagi Zon Selatan berkuat kuasa mulai 20 September ini. Dalam kenyataan pada Jumaat, JPBN Sarawak turut menetapkan syarat dine-in bagi Zon Selatan iaitu selain itu, tempoh operasi perniagaan lain dibenarkan beroperasi dari 5 pagi sehingga 10 malam dan individu atau kumpulan individu tidak dibenarkan berada di kawasan awam selepas jam 12 malam. Manakala bagi pergerakan rentas daerah, keputusan ujian RT-PCR atau RTK antigen tidak diperlukan dan kelulusan permit polis masih diperlukan berkuat kuasa mulai 18 September ini. Dalam pada itu, JPBN Sarawak turut memaklumkan Sarawak merekodkan 3,480 lagi kes positif baru COVID-19 pada Jumaat melibatkan 37 daerah, menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 174,152 kes. Daerah-daerah yang melaporkan kes adalah seperti yang tertera. Menurut JPBN Sarawak lagi, sebanyak 3,472 atau 99.77% kes baru dalam kategori 1 dan 2, manakala 8 atau 0.23% dalam kategori 3, 4 dan 5. Manakala 3 lagi kes kematian baru direkodkan di Mukah, Serike dan Kuching. Dalam perkembangan sama, JPBN Sarawak turut mengisytiharkan satu kluster baru iaitu kluster Sungai Panah Beluru, manakala tiga kluster tamat iaitu kluster Melikin Serian, kluster Jalan Airport Lama Bintulu dan kluster Jalan Buput Sojak Bau. Jumlah kluster yang masih aktif adalah sebanyak 136 kluster dan 15 kluster aktif diisytiharkan mempunyai penambahan kes baru iaitu seperti tertera. Berita seterusnya, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri akan melaksanakan mopping up vaksinasi COVID-19 bagi remaja 16 dan 17 tahun di semua pusat pemberian vaksin PPV Bahagian Miri. JPBB Miri dalam kenyataan media pada Jumaat berkata, ianya akan dilaksanakan pada 19 dan 20 September 2021. Bagi remaja yang bersekolah, mereka perlu pergi ke Dewan PPV Awam yang ditetapkan pihak sekolah. Manakala bagi yang tidak bersekolah, dibenarkan walk-in ke mana-mana PPV awam yang berhampiran. Antaranya PPV tersebut ialah Dewan Curtin University, Dewan Eastwood Valley, Dewan Masyarakat Berkenu, Dewan Masyarakat Sepupuk Nia, Dewan Masyarakat Beluru, Dewan Suarah Marudi, Dewan Terbuka Long Lama dan Klinik Kesihatan Long San. Tambah kenyataan itu lagi, sekiranya remaja itu bersekolah dan berada di luar daerah, mereka perlu memaklumkan kepada pihak sekolah dan dibenarkan walk-in di mana-mana PPV awam yang berhampiran untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Ibu bapa atau penjaga juga diingatkan agar menemani anak-anak mereka yang akan menerima suntikan vaksin serta perlu membawa bersama dokumen pengenalan diri anak, ibu bapa dan penjaga serta rekod perubatan anak. Selanjutnya, mengenai usaha kerajaan menerusi Kementerian Kesihatan Malaysia KKM untuk menyelesaikan masalah kekurangan fasiliti perubatan di Hospital Bau. Timbalan Menteri Kesihatan 2, Dato' Aaron Ago Dagang memberitahu, selain mempunyai masalah kekurangan fasiliti perubatan, Hospital Bau juga mempunyai tempat yang sempit serta kekurangan tenaga kerja. Ahli Parlimen Kenawit itu menambah, setakat ini sebanyak 14 kekosongan pegawai kontrak telah diisi bagi menguruskan beban kerja di hospital berkenaan. Menjelas kepada media semasa melawat Hospital Bau pada Jumaat, Dato' Aaron berkata, trend kedatangan pesakit luar di Hospital Bau juga semakin berkurangan semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Sementara itu, dedahnya pihak hospital terpaksa menghantar sampel ujian COVID-19 ke Semenanjung bagi menampung jumlah kes yang banyak di Sarawak. Ya, itulah jadi masalah sebab kita banyak sampel kita mesti buat. And we don't have the capacity, not capacity di Sarawak. Jadi terpaksalah hantar pergi ke Semenanjung sebab di sana capacity lab memang besar lagi. And then sampel sana pun sudah kurang. Kalau ikut capacity the whole country,
lebih 100 lebih ribu, 150,000 detik per day. Tapi di Semenanjung sudah kurang sekarang, private hospital pun sudah kurang membuat analisis. Tapi di Sarawak, misalnya di Sarawak ya, kita still very active. Itulah jadi masalahnya, terpaksa kita hantar ke Semenanjung kami masa untuk result yang keluar. Tambahnya, pembinaan Hospital Petrajaya, Hospital Sri Aman dan Hospital Lawas masih berjalan dengan baik ketika ini walaupun banyak kali tertunda. Di Limbang dengan kanak-kanak di Kampung Lipasong kini berpeluang mendapat pendidikan awal dengan siapnya Taman Bimbingan Kanak-kanak Tabika Kemas di kampung itu. Timbalan Menteri II Kementerian Pembangunan Luar Bandar, Datuk Hasbi Habibullah berkata, Tabika Kemas itu dibina dengan kos sebanyak RM70,000 melalui peruntukan Parlimen Limbang. Berucap merasmikan Tabika Kemas itu pada Khamis, Datuk Hasbi turut merakamkan penghargaan kepada Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas bahagian Limbang dan penduduk Kampung Lipasong kerana berjaya menyiapkan Tabika Kemas tersebut. Mengulas keadaan semasa penularan COVID-19 di daerah Limbang, Ahli Parlimen Limbang itu berharap masyarakat mengambil vaksin COVID-19 bagi melindungi diri, keluarga dan orang lain serta terus mematuhi prosedur operasi standard SOP. Sementara itu, Ketua Kampung Lipasong, Mboy Siu yang mewakili penduduk kampung merakamkan terima kasih kepada Datuk Hasbi di atas pemberian peruntukan bagi pembina Tabika Kemas tersebut. Manakala di Daro, dalam menarik penyertaan golongan belia untuk sama-sama menyemarakkan sambutan Hari Malaysia 2021, Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS dengan kerjasama sebekas cawangan Daro telah menganjurkan pertandingan virtual Beyblade dan PUBG Online. Pertandingan dianjur sempena program Ziarah UKAS Semarak Merdeka itu diadakan di Medan Selera Daro pada Khamis. Penyampaian hadiah telah disempurnakan oleh Pengerusi Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK Tanah Besar Daro, Penghulu Yusof Bakri kepada para pemenang. Dalam pada itu, bendera Malaysia dan Sarawak turut diagihkan kepada setiap gerai yang ada di situ. Walaupun disambut sederhana, namun penganjuran aktiviti dan pertandingan yang melibatkan golongan belia ini dapat mengingatkan golongan ini mengenai Hari Malaysia. Sementara itu, program Ziarah UKAS Semarak Kemerdekaan turut diadakan dengan kerjasama Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak sebekas Cawangan Belaga pada Khamis. Program tersebut bertujuan menghargai jasa dan pengorbanan anggota Pasukan Keselamatan sempena sambutan Hari Malaysia. Antara kampung yang terlibat dalam program tersebut ialah Kampung Melayu Belaga, Kampung Hijrah Jaya Belaga, Umalong Amo, Kampung Datah Layang dan Kampung Sungai Tanyi. Majoriti penerima bantuan bakul makanan tersebut merupakan pesara Polis Diraja Malaysia PDRM, pesara Home Guard, Boy Scout dan ahli-ahli keluarga bekas anggota PDRM yang sudah meninggal dunia. Dalam pada itu, Jalur Gemilang dan Bendera Sarawak turut diagihkan kepada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK, Kampung Melayu Belaga, Kampung Hijrah Jaya, Kampung Datah Layang, Umar Long Amo dan kepada Umar Batok Bagi, Long Kebuho Belaga. Penerima dalam pada itu menzahirkan ucapan terima kasih kepada kerajaan negeri yang prihatin dan mengambil berat akan kebajikan mereka. Laporan berikutnya, jenazah setiausaha politik kepada Ketua Menteri Sarawak juga mantan Adun Jemoreng Abu Seman Jawi selamat disemadikan di Tanah Perkuburan Islam Kemunyang Sibu pada petang Jumaat. Jenazah Arwahyarham sebelumnya dibawa ke rumah wakaf untuk dimandi serta dikafankan dan kemudiannya dibawa ke Masjid An-Nur Sibu untuk disolatkan selepas solat Jumaat. Turut hadir memberi penghormatan terakhir, Menteri Muda Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi merangkap Menteri Muda Perumahan dan Kesihatan Awam Sarawak Dr. Anwar Rapai dan Setiausaha Politik Ketua Menteri Sarawak Daniel Bujal. Sementara itu, isteri Arwahyarham Dayang Normaliza Awang Tambi ketika ditemu bual memberitahu Arwahyarham mengalami komplikasi sakit jantung, kegagalan buah pinggang dan diabetes. Katanya Arwahyarham juga banyak meluangkan masa melawat saudara mara dan kenalan di Sibu sejak kebelakangan ini. Selamat tuknya di Sibu lah. He was be in Sibu. And then ada juga melawat-lawat di kawasannya. Jumpa all his friends kampung-kampung lah. He managed to do that within 2 weeks, so I just couldn't be bothered. I always say that COVID, you must be take care of your health. Okay, actually, he would never. I mean, if I say COVID, no, he won't come. But just give me, he said, just give me a chance to meet all my friends.
all my relative and all those things. I say, okay, but you take care of your health, very important, your health. So he managed to do so. He went to every kampung. And then before this, he stayed food at home. No sign at all. He's very friendly. We joke, we talk. And we sit down together. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Janet dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe ke channel di YouTube. Salam UKAS.